Agong Badak Kuala Lumpur. Lebih 120 buah motosikal melibatkan peserta RXZ Members 5.0 disita atas pelbagai kesalahan hasil operasi bersepadu dijalankan pihak berkuasa. Ketua Datuk Majli Mazlan berkata, operasi dilakukan susulan aduan ramai berkenaan tindakan segelintir peserta yang menunggang motosikal secara berkuasa. Kuala Terengganu. Okay, aku duduk dekat Greek. Okey, aku ni Aita sebab pagi tadi aku shoot dekat Leh untuk event Santai Anak Utara. Okey, sama Acai lah ni aku buka sama Acai juga. Memang tak sempat nak prepare untuk RZ member. Member-member semua dah pindah semalam. Aku dah buat macam mana kan? Ibu ni ada. So aku pergi dengan Aita jugalah. Walaupun hari ni tak sempat. Okey, jom. Okey, so sekarang kita sampai dekat Terengganu. Kita bawa helmet Azhar lah. Kita bawa helmet Azhar. Walaupun tak right, tapi kita acak acak. Ini apa nak abang main ni? Okay. Betul ya? Nampak macam agak penat lah. Kalau penat. Nampak kami sejuk tu memang betul kami right. Betul. Okay. So, kami sampai. Kami sampai tengok. Sampai. Lulus. Kami sampai. Lulus. Apa? Yang kental pasti lambat. Yang kental pasti lambat. Ha, jadi sampai. Ha, kami ride, kami ride aku. Tak ambil gambar je boy. Ha, ni orang Kulim. Okey, dua orang aja. Ha? SP. SP. Takkan berdua je. Ha, dua. Ya. Orang je main. Right guys, okay so malam okay, sampai dekat bulan sekarang ke hotel, check-in hotel tu. Kan Kuala Terengganu semua penuh hotel. So benda lah main naik plan. Okay, 12 plan. Okay, jadi okay, 10 ke awak main. So memang plan maring. So memang lah main naik lah. Mana nak cari orang putih. Padahal memang tak jumpa lah. Sebab memang Kuala Terengganu memang penuh pack. So jumpa lah, aku jumpa dekat Besut sahaja. So pergi ambil dekat Besut lah. Okay, dari sini pun dah kelak tak jauh mana. So kita tembok ke Kuala Terengganu. Lepas tu nanti petang kita check in dekat sana pula lah. Alright. So sekarang jom kita nak gerak. Okay, mungkin kita pergi ke tapak event. Sini nak pergi Kuala Terengganu dalam sejam. Sejam lebih sikit. Okay, so jom. Sekarang ni kita dah jauh. Keluar kat sana. Dia pun kata kat sana ada 20 DPJ. Dia pun kata dia pun bagi masuk. Dia pun bagi masuk tapi nak keluar tak boleh. So kami pun ada dapat lah, ada yang beritahu. So sekejap kita tengok keadaan macam mana. Okay guys, so sekarang ni kita duduk dekat penarik kan. Okay, dapat info memang kat yang masuk. Dia pun kata yang masuk memang tak boleh keluar lah. Memang duduk IPD lah. Sekejap kita akan sampai lah. Sekarang dia pukul 12. Daripada pukul 11 tadi dapat info DPJ blok lah. So sekejap lagi kita akan makan. Kita akan tengok, kita akan masuk lah. Tengok keadaan macam mana. Tengok bro, kena tolak motor. Mamat yang patah beli. Mamat yang patah beli. Naya orang main jojo. Dia lah nak main Terengganu ni. Yo Naya. Oh Naya, kena tolak motor. Oh tak pernah macam ni geng. Ada roblox apa ni bawah? Kita dah masuk roblox kan? Masuk lorong ni ke tadi? Walau, pergi keluar kau ni. Pandai pak. Nampak cross kau ni lah. Ya, mesti faham. Luar ramai cross. Tu kat depan ada roblox lagi geng. Setiap jalan ada roblox. Memang setiap lorong lah dia pakai buat roblox. Oh
Oi, mati akai depa. Ayo. Tengok oi. Ambil rock ke tapak event. Tadi kita dapat info banyak sangat Roblox. So kita pergi tengok keadaan kat sana macam mana, Roblox ke, kita ke. Okay, kita pergi tengok. Jom, let's go. Alright, okay, kita sampai ke tapak dah. Sekejap lagi kita akan ambil ceria. Okay, lorong tu boleh masuk. Kau lari. Sekarang ni kita dah sampai Gong Badak, geng. Sangat padat, terlalu padat. Tu pun ramai tak masuk. Kalau masuk, kita tahu lah memang padat sangat-sangat. Okey, so kita pusing pula. Ha? 10. Kena beli, aku kena beli. Tak beli tak boleh jalan, Mat. Memang tak boleh jalan. Kita ada di Bendang. Bendang. Okey. Ada aktiviti baru, kita akan cari ikan ah. Kita akan buat aktiviti cari ikan. Ni peserta. Ramai peserta ramai. Okey. Pastikan bawa rod. Bawa rod. Rod. Tak payah pakai mesin tak apa. Bekal kita tak ada pacat. Sekejap, sekejap. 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 I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in a shit. I do what I want when I wanna do it. Call it a power or call it a gift. I call it persistence or driving some wit. I ain't no minuteman. Good things take time when I'm in it, man. Give me some time and I'm with a fam. Now I'm gone too far from the beginning, man. I can teach you, but you gotta listen. I got lessons, all lessons to give them. Think the masters are hoping and wishing and thinking and driven. Hey, so sekarang ni 6 petang. Boleh, man. Dari mana? Ha? Orang mana? Daripada Pahang. Pahang? Pahang. Haa. Berdua ke semua? Eh, ramai. Ramai? Haa, tapi main sini dua orang. Ya, okey. Main mana? Kamera, kamera, main. Ramai. Video, kita tengok video. Masuk mana? Ha? Masuk mana?
Masuk semua, masuk TV masuk. Motor mana motor? Motor tak ada, motor hilang. Hilang. Okay, dalam. Okay, okay, dah. Okay, jumpa lagi. Jom. Okay, jumpa lagi ya. Keadaan pun masih ramai lagi. Aku tak tahu lah, mereka ni tak relax lah tu. Tak stop langsung masuk. Aku pun mungkin petang tak ada roblong kot. Mungkin petang tak ada roblong. Sebab tu main masuk. Kalau pergi tengok tu padat. Sini yang okey-okey sikit. Memang non-stop orang masuk. Lagilah punya. Walaupun Phuket, walaupun polis ada. Tapi tak relax, Mat. Tak relax. Jumpa lagi. Okey. Balik elok. Bawa elok okay. Tu. Jumpa next event dan mana-mana. Aku pun tadi dah masuk dalam. Dah masuk dalam. Tapi dengan keadaan selut, dengan tengah ni pun je memang tak boleh masuk. Aku tak rekod banyak sangat kat dalam. Banyakkan buat video cinematic lah banyak. So, untuk lihat keadaan atas sekeliling drone, aku tak bawa. Tak dapat lah tengok gambaran berapa ramai. Okay. Hai, kali kedua mai. Tak terbang drone, geng. Kali kedua mai sini. Bawa ni. Okey. Ingat lain Natal ni bawa mandi aku kan? Okey. Ha. Kau nak mandi ke? Cakap. Eh, buat apa aku lok? Allah. Apa dah? Dah cakap dah weh. Cakap ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, bye. Abi. Alright, so hai sikit kat kamera tu. Jumpa lagi. Itu dekat Hanyai. Jumpa. Kami dua duduk bilik sekali kan. Ni jumpa lagi. Rezeki jumpa. No. Tengok, pimpin-pimpin jumpa. Padahal tak tahu pun kata ada nak ambil kamera. Main apa? Kereta. Alright, so gang, sekarang kita ada penghujung untuk RZ member. Kita dah habis. Sampai kat sini saja sekarang pun dah maghrib dah. Sangat aku nak pusing sebab jumpa kawan-kawan ramai, jumpa follower ramai, subscriber ramai. So yang mana sempat kita sempat, yang mana tak ada layan minta maaf sangat. So jumpa di tahun depan pula RZ member. Okey. So sekarang. Bye. Assalamualaikum. Untuk pembelian barangan Wan Mio dan aksesori motor boleh dapatkan di T-Shop, Shopee Shop dan IG Shop. Untuk tengok banyak lagi konten yang menarik, jangan lupa follow semua akaun Wan. Okey.